Hai, Shalom. Selamat datang kepada semua anak Tuhan, kepada semua ketua dom saya. Okay, I feel led lah untuk buat video ini kerana beberapa sebab lah. Okay, jadi hari ini sudah masuk hari ke-19. Okay, PKP kamu dan 23 hari sudah kamu cuti. Lepas fasa kedua MCO ini berlalu, maksudnya sudah 1 bulan kamu tidak ke sekolah, kamu tidak belajar dan kamu tiada di hostel ini. Jadi sepanjang 23 hari ini, banyak yang telah saya renungkan di hostel ini. Ya, walaupun masih ada Gadol, lepas tu si Jess yang masih lagi di sini, tapi banyak masa saya di dalam bilik saya renung, saya buat banyak renungan. Okay? Dan mungkin untuk pengetahuan semua ketua dom, mungkin hanya Ana dengan Tikuk saja yang tahu. Daripada banyak-banyak orang di Malaysia, mangsa pertama COVID yang terkorban adalah kawan saya sendiri. Pastor David Chen, dia adalah rakan satu kelas saya semasa kami pergi ke satu seminar Alkitab di Pulau Pinang. Ya, last saya jumpa dia, saya masih ingat lagi bulan 8 2018 di mana saya pergi ke Kuching, saya melawat gereja dia. Nah, bilakah hari terakhir kita di muka dunia ini? Kita siapa-siapa yang akan tahu. Apa yang saya mau sampaikan dalam video pertama ini, hopefully it's not the last. Selain daripada tanya khabar kepada semua, bagaimana kehidupan kerohanian kamu semua sepanjang 23 hari ini, ya, sepanjang itu 2 minggu hari lebih. Satu-satunya pertanyaan yang ada di dalam minda saya, bagaimana budak-budak Jubli di rumah masing-masing? Adakah kamu hanyut di dalam arus duniawi, atau kamu masih lagi rindu untuk bersama dengan Tuhan, rindu untuk membaca firman Tuhan? Bagaimana kehidupan rohani masing-masing? Adakah kamu masih lagi mempunyai saat teduh? Adakah kamu masih lagi meneruskan pembacaan firman Tuhan? Semua itu adalah dalam pertanyaan saya lah, dalam minda saya. Ya, bagi pelajar tingkatan 1, 2, 3, saya memang ada chat group dengan mereka. Tapi itu adalah sekadar tentang akademik, tanya mereka bagaimana pelajaran, saya ada hantar homework kepada mereka dan berletter supaya mereka belajar. Tapi selain daripada akademik, yang paling penting bagaimana kehidupan kerohanian kamu. Ya, saya pasti kamu juga ada terima di dalam media sosial banyak tentang COVID. Mungkin ada yang juga dapat video-video tentang akhir zaman, tentang Bill Gates, tentang vaksin, semua itu. Ya, jadi apakah sebenarnya yang ada di dalam pemikiran kamu tentang COVID? Adakah Tuhan yang hantar, atau Tuhan membenarkannya, atau Tuhan sengaja menghantar? Semua itu ada di dalam pemikiran. Tapi saya tidak ada jawapan yang konkret. Saya masih lagi bertanya kepada Tuhan, tapi saya percaya Tuhan tahu semua yang berlaku di dalam dunia ini. Ya, jadi untuk ketua dom, saya mau berikan satu challenge. Saya bukan challenge lah, mungkin saya mau galakkan kamu. Ya, kamu dilantik sebagai ketua dom karena saya percaya bahawa kamu ada hati untuk membimbing yang lain, dan dari segi rohani kamu pun matang. Jadi sepanjang 23 hari ini, saya tidak pasti sama ada kamu ada keep in touch atau tidak. Mungkin kamu ada buat video call, chat dengan kawan-kawan yang lain. Tapi bagaimana pula dengan keadaan ahli-ahli dom kamu? Adakah mereka sihat? Adakah kerohanian mereka okey? Jadi selain daripada membawang sembang kosong, saya mau galakkan kamu, ya, ketua dom. Saya tidak tahu sama ada kamu
masih ada jalankan tanggungjawab inilah. Nah, sebenarnya selagi kamu masih ada di sini, selagi kamu akan balik ke sini, kamu masih lagi ketua DOM. Ya, jadi kalau boleh saya minta kepada ketua DOM untuk cuba untuk connect dengan ahli-ahli kamu. Sekurang-kurangnya kamu tahu keadaan mereka. Adakah hanya sekadar setiap hari mereka TikTok, YouTube, ML dengan Miss Everything, atau bagaimana sebenarnya ada sentuhkah firman Tuhan sepanjang 23 hari dia, 23 hari ini? Ya, dalam Yohanes 10 ayat 10, iblis datang untuk mencuri, membunuh dan membinasa. Jadi dalam 1 bulan ini, ya, saya dapat rasakan dalam lockdown ini hanya 2 perkara yang akan berlaku. Sama ada di sepanjang 1 bulan ini, dia menjadikan kamu lebih rapat dengan Tuhan atau ia membinasakan kamu. Bukan dari segi binasa begitu, tetapi pemikiran kamu. Saya merasakan, saya pasti dalam 1 bulan, ini bukan cuti sebenarnya, ini oleh kerana COVID. Kalau dalam 1 bulan ini, setiap hari, apa yang kamu tengok hanya handphone, video, dan banyak lagi lah yang bukan-bukan. Okay. Dan saya pernah kongsi kepada kamu, tidak tahu kamu masih lagi ingat firman Tuhan yang saya kongsikan tentang window, ya, di Yeremia 9 ayat 21. Death comes through the window. Ya, kamu baca sendiri versi BM kamu, Yeremia 9 ayat 21. Okay. Semua mata, pemikiran, otak kita sepanjang 1 bulan, termasuk saya sendiri, bukan saja kamu, ya, tertumpu pada TV, kepada handphone. TV dengan handphone saja, yang mana satu lebih, handphone, TV atau Alkitab kamu? Ini kamu renungkan, adakah kamu pegang buku untuk baca? Adakah pegang firman Tuhan untuk baca? Ya, jadi kalau dalam 1 bulan ini kita sudah fit, macam kita sudah fit itu apa? Kita sudah bagi makan otak kita kepada semua rubbish. Kamu bayangkan dalam 1 bulan ini lepas mereka balik ke asrama, apakah kamu bayangkan apa atmosfer yang ahli-ahli DOM akan bawa balik ke asrama ini? Adakah atmosfer kerohanian masih ada? Jadi saya harap ketua DOM, kamu boleh tolong saya, kerana saya 1 orang, kalau saya mau keep in touch dengan 40 orang, it's impossible. Jadi kamu perlu tolong saya untuk keep in touch. Kalau boleh buat devosi sama-sama, ya, video call, doa untuk satu sama lain. Ya, sepatutnya, ya, sepanjang kamu ada di Jubilee Hostel, sepanjang tahun lalu, banyak yang telah kamu belajar. Saya yakin saya telah memberikan sangat banyak info, ya, firman Tuhan, pastor-pastor yang kita jemput, kawan-kawan saya sendiri yang datang untuk memberikan firman Tuhan. Saya pasti banyak yang kamu telah belajar. Tetapi sekarang adalah masa untuk kamu praktis. Di rumah kamu, adakah kamu masih lagi buat persekutuan? Ya, sekarang tiada gereja sudah, dan saya pasti bahwa gereja kampung tidak ada online. Sekarang kamu pergi online, banyak message, banyak sermon yang ada dalam online. Tetapi yang paling penting itu adakah kamu sendiri membuat kebaktian itu bersama dengan ahli keluarga kamu? Bawa ahli keluarga berdoa. Adakan prayer meeting, renungan bersama dengan mereka. Kamu sudah dilatih di sini. Jadi ini adalah masa untuk kamu beranikan diri untuk melangkah keluar daripada zon keselesaan kamu, daripada comfort zone kamu, ya, daripada comfort zone kamu. Dan kalau kamu mengambil the first step, ya, the first step itu semuanya akan fall into places. Hanya langkah yang pertama, beranikan diri untuk buat sesuatu yang tidak pernah kamu lakukan, ya, untuk membawa ahli keluarga kamu untuk sembahyang bersama-sama. Kamu
kongsikan firman Tuhan. Ya, seperti tiap-tiap hari 5:45 pagi kamu baca, lepas tu kamu explain, kamu boleh. Jadi please, kamu jangan biarkan apa yang kamu belajar, kalau kamu hanya simpan saja, talenta itu tidak akan berganda. Tapi kalau kamu menggunakan, Tuhan akan menggandakan lagi segala yang Tuhan telah berikan kepada kamu. Macam saya ambil video ini adalah langkah yang pertama. I feel so silly in front of camera, but anyway, saya yakin itu adalah apa yang Tuhan letak di dalam hati saya. Mungkin agak lewat untuk keluarkan video ini. It's already like 23 days after lockdown. Tapi kalau lockdown itu berterusan, ada fasa ketiga lagi, you will have a lot of time at home. Kamu ada banyak masa di rumah. Jadi saya mau ambil masa ini untuk betul-betul galakkan kamu. Ya, galakkan kamu untuk semakin mencari Tuhan, semakin buat kewajipan kamu sebagai ahli dom. Okay? Dan kamu pasti kita semakin dekat dengan kedatangan Yesus kali kedua. Jangan leka lagi dengan hidup kamu, tetapi pikul salib dan beritakan Injil, kerana akan datang masa percubaan. Sekarang ini kira percubaan yang sedikit saja, tetapi akan datangnya masa keadaan akan menjadi lebih teruk. Jadi saya mau akhiri dengan pembacaan firman Tuhan dari Matius 24 ayat 3 hingga 14. Saya tidak akan baca semua, tetapi saya akan highlightkan beberapa ayat. Okay? Kamu tajuk besar adalah kesusahan dan penganiayaan. Kamu sudah tahu, saya pernah juga kongsi ini di dalam devosi kita. Di ayat 8, firman Tuhan berkata bahawa semuanya ini hanya permulaan saja. Sama seperti sakit yang dialami wanita yang akan bersalin. Okay, di ayat 12, kejahatan semakin merebak sehingga kasih kebanyakan orang hampir lenyap. Tetapi sesiapa yang bertahan sehingga akhir akan diselamatkan. Dapatkah kamu bertahan di dalam percubaan itu? Dan saya mau bagikan satu firman lagi, Ibrani 12 ayat 26 hingga 29. Pernah juga saya kongsikan ini di dalam hostel ini. Jadi mungkin untuk video yang kedua saya akan bercakap sedikit tentang Ibrani 12, dan kamu boleh hantarkan video ini kepada ahli dom kamu sambil mungkin buat sedikit renungan bersama dengan mereka. So that's all about my sharing untuk hari ini. Not sure how it works. Nanti try tengoklah. Saya guna iPad saya. So that's why I have to use my earphone. Okay, till then, God bless you, dan keep in touch dengan ahli dom kamu. Jangan biarkan saya seorang yang pikul beban untuk Injil, beban untuk just to care for them, but you, kamu sebagai ketua dom, please help me out. Thank you and God bless you. Bye.